وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين ورضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على السلام. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول. حي على الفلاح. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dimuliai Allah sekalian, bertakwalah kamu kepada Allah dengan benar-benarnya takwa, dan hendaklah kamu menjadi seorang Islam yang sempurna, sempurnanya di segi akidah, sebelum daripada badan kamu dimandi oleh orang, sempurnanya di segi ibadah,
Sebelum daripada badan kamu dikampang dengan kain putih, sempurnanya di segi akhlak. Sebelum daripada badan kamu disembahyang oleh orang ramai, dan sempurnanya di segi hidupan harian. Sebelum daripada badan kamu di tanah perkuburan. Sidang Jumat yang dimuliai Allah sekalian, kita, saudara kita di Gaza, sekarang ini 70 hari, syahidnya di sana 18 ribu lebih. Umah-umah diutuh, hospital diutuh, sekolah-sekolah dibom oleh Zionis. Oleh Zionis laknatullah. Dan kemarin sidang Jumaat yang dimuliai Allah sekalian, sijik-sijik di sana, diejek-ejek, dimenyanying, dihina oleh Zionis. Di satu tempat yang nama Jenin, satu tempat yang tentera Israel, tentera Zionis, masuk di masjid, naik atas mimbar, wak lagu, wak gapo dia menyanyi, gapo dia semua, pakai pika di masjid Jenis. Nah, di sana nung, untuk gapo dia, untuk lagu, untuk gapo menyanyi-nyanyi. Ya Allah, mereka itu jahat sungguh, ya Allah. Dulu dia mai bunuh budak-budak, bunuh orang Tino. Hari ini dia mai dengan agamamu, ya Allah. Dia menyanyi-nyanyi, dia ejek-ejek, dia mari wahina-hina. Sijik di sana, ratus-ratus sijik dibom di gapa dia. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sidang Jumaat yang dimuliai Allah sekalian, kita di sini, wapo kita kena padu kepada saudara kita. Wapo Islam hajar kita, suruh gapo dia, kita kal jasadul wahid. Kita gapo dia lagi. Kita duduk sini-sini sini, kita duduk gapo dia sini, tak kena padu boleh tak? Nabi SAW kaya, bukan daripada umat Nabi SAW. Kalau kita tak ambil padu, tak ambil kira keadaan saudara kita, walaupun di mana-mana tempat bukit, sekadar kata di Gaza saja. Sidang Jumaat yang dimuliai Allah sekalian, banyak kita duduk dengan ustaz-ustaz, banyak kita duduk dengan biar-biar ngajar, kita tak sepan je. Hari ini kita nak mari kita sedar sikit bahawasanya, hakikat sebenarnya, Yahudi bukit dia, mari gapa dia. Mari karuk masa learning dah. Masa dulu belum daripada datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi di sana numpun dia zalim. Dia buat apa dia? La tufsidunna fil ardi marratain. Ayat yang Nabi sallallahu alaihi, ayat yang Allah Taala sabda kepada kita. Wa qadaina ila bani Israel fil kitab. La tufsidunna fil ardi marratain. Buat dia buat rusak atas muka bumi yang besar-besar, iaitu dua kara di bumi Palestin, di bumi Filistin. Yang pertama, dia bunuh Nabi Zakaria alaihi salam. Bunuh Nabi, bukan sekadar bunuh budak, bukan sekadar bunuh orang Tino. La tufsidunna fil ardi marratain. Dia bunuh Nabi Zakaria. Yang kedua, dia bunuh Nabi Zakaria alaihi salam. Dua nabi yang dibunuh oleh gapa dia, oleh Yahudi laknatullah. Dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sidang Jumaat yang dimuliai Allah sekalian, saat-saat mana Nabi sallallahu alaihi wasallam nak tinggal dunia pada tahun kebelah hijrah, tahun yang ketujuh, Nabi ada gapa dia? Ada perang Khaibar di antara Islam dengan Yahudi. Yahudi yang duduk di Madinah hari-hari nak bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Hamad buat dia pergi satu tempat Khaibar, dan di situlah nah masa perang Khaibar tahun 7 Hijrah, balah mana Yahudi buat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Nabi SAW goyak kepada Aisyah. Ya Aisyah, ma azalu ajidu alamuttaham. Ya Aisyah, hari ini kami wasa sakit. Ini tahun yang kesebelah Nabi belum nak wafat. Nabi wasa sakit. Dengan sebab Nabi makan gapo dia allazi akaltu bi khaybar. Makan gula kambing yang Yahudi boh racun untuk nak wi Nabi sallallahu alaihi wasallam mati. Maka Allah Taala jaga Nabi tahun yang ketujuh sehingga tahun yang kesebelah. Nah, saat-saat Nabi nak mati, Nabi royak juga kata, dia biasa makan racun gula kambing daripada seorang tino Yahudi wi makan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedang Jumaat yang dimuliai Allah sekalian, juta-juta saudara kita, adik kita, kakak kita, gapa dia, orang-orang tino kita, ayah-ayah kita di sana tak ada tempat nak duduk, tak ada rumah, tak ada gapa dia semua. Makan ni pun sangat susah nak boleh makan di sana. Tapi mereka itu tak ada tubik mai murih gapa dia tentera mujahidin. Oleh kerana mereka itu ditindas, dibunuh 75 tahun yang duk tak senang di bombing Gaza, di bombing Palestin. Wapo Yahudi duk nak bombing Gaza? Wapo Yahudi duk nak bombing Palestin? Yang besar-besar di situ ada gas yang sangat besar banyak. Kalau dia boleh bombing Gaza, dia boleh guna gas dan dia boleh make gas di situ bawah bombing Gaza tu. Gapa dia hatta lagi kepada Eropah semua. Tak kena tupai. Gapa dia gas hak Australia. Itulah. Nah, hak dia nak besar-besar. Dan dia nak tebuk. Dia nak tebuk. We jadi laut tengah. Bombing Gaza. Situlah. Fahu besar-besar kena lalu kepada negeri dia. Nah, lalu tu dia duk nak juga bombing Gaza. Dia nak bunuh. Dan dia nak hancur habis. Nah, tempat-tempat duduk ahli Gaza. Nak bunuh habis. Tak kira budak, tak kira gapa. Nah, kita tengok dalam video, dalam gapa. Dia igak, dia pecah baju, dia klanye, dia sepak, dia jijuk, dia zoling saudara kita di sana sedang Jumaat yang dimuliai Allah sekalian. Marilah kita sama-sama doa kepada Allah. Tengok video, tengok gapa-gapa. Kita jangan lupa hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan kita jangan lupa la haula wala quwata illa billah. Bukan sekadar tengok saja-saja dak sedang Jumaat yang dimuliai Allah sekalian. Mudah-mudahan mereka itu fallazina hajaru wa ukhriju. Mereka yang hijrah, mereka yang keluar tubik daripada kampung dia untuk gapo dia? Tubik apa ni? Duk dalam kampung tak selamat. Duk dalam bombing Gaza tak selamat. Fok dia wa ukhriju tubik daripada bombing Gaza min diarihim. Tempat duduk dia. Wa uzu fi sabili wa qatalu. Fok dia gapo dia belawai di antara dua tu. Wa qutilu dan dibunuh mati situ tu. Ya Allah, la ukaffiranna anhum sayyiatihim. Kamu ampunlah dosa-dosa saudara kami ya Allah di Gaza ya Allah. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtihan anhar. Sawaban min indillah. Wallahu indahu husnul thawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa fawwidu amri ila Allah innallaha ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله بطاعته لعلكم تفلحون قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Saudara sidang Jumat yang dimuliai Allah sekalian. Hari ini berapa-berapa orang di antara tentera dia daripada ketua-ketua tentera dia dibunuh oleh mujahidin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mujahidin di sana tak ada takut, tak ada alat yang baru-baru, tak ada gapa dia. Mereka itu ada doa daripada fok kita di sini jadi peluru hatta lagi kepada dia sana. Kereta-kereta kebal yang duk nombor satu dalam dunia dihancur dengan mudah-mudah. Ini bukan benda yang gapo dia kalau kita tengok dengan otak kepala bukan kata benda-benda ni nak hancur mudah-mudah. Islam ada Allah, pegang badan Islam sikit tapi Islam benih. Oleh kerana doa-doa daripada fok kita, seteruh lagilah kita berdoa kepada Allah. Seteruh lagilah kita hatta bantuan kepada saudara kita di sana. Mudah-mudahan duit sekut kita, puluh kut kita masuk dalam fi sabilillah. Sidang Jumat yang dimuliai Allah sekalian, marilah kita selawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, terutama pada hari jemaah ini. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين والمسلمين في غزة وفي فلسطين وفي الشام وفي مشارق الأرض ومغاربها يا أرحم الراحمين اللهم انصر مجاهدين في غزة وفي فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودم من أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Jadi lu rapat sah betul sah.
Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يكتموا وكان بين ذلك قواما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Uh
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله. السلام عليك السلام تبارك تجزا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحمد لله وشهد لا إله. اللهم لا من الله لا إله إلا هو الحي القيوم له ما في السماء وهذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض وله ما في السماء وما في الأرض لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. من شر النفاسات في العقد. من شر الوسواس في العقد. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحمد لله وحده لا شريك له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وإن لم نتوب فاهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر الإخوان المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة والحمد لله رب العالمين.
Astagfirullah. Ngajar rokok. Ngajar rokok. Senang. Itu jumpa kepala. Sehat mulai ikut dah. Betul. Apa yang tangguh? Buat? Bapa ni. Dah ada. Nak pergi ada? Ah, ada. Jap. โทรไม่ติดเบอร์เดิมฮะไม่ใช่แล้วเออนั่นโทรหลายรอบแล้วจะเจอไม่เอาเบอร์ใหม่เอาเบอร์ใหม่เออไม่เอาเบอร์เก่าไว้เบอร์ใหม่แล้วStupid.